datang cari kita. Sebab Dajjal dah buat satu jenis batu geliga yang boleh kita guna. Tahu dia apa dia? Tahu? Intel. Batu geliga yang Dajjal buat untuk kita ialah Intel. Dan hari ini anda guna batu geliga tersebut. Siapa-siapa pun. Anda bawa batu geliga ni di pejabat ke, di rumah ke, waktu rehat ke, anda guna dia. Dan akibatnya daripada Intel ni lah mewujudkan dosa yang cukup banyak bagi pengguna dia. Walaupun kita tak nafikan kelebihan dia. Melalui Intel dan aplikasi inilah ramai orang fitnah orang sekarang. Ramai orang caci maki orang sekarang. Ramai orang kutuk orang sekarang. Ramai orang sebar berita palsu sekarang. Kalau dulu kita nak fitnah orang, kita nak caci orang, kita kena keluar rumah jumpa tuan hak orang nak caci. Hari ni duduk seorang-seorang dalam bilik, boleh tak caci orang? Anda boleh caci orang duduk seorang-seorang. Dulu tak boleh, dulu mana mamak ni, mamak, oh mamak hang ni gini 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 gini, jumpa orang. Nak fitnah pun, Kak Melah orang tu lah, luculah dia tu lah, apa lah. Lah ni anda nak fitnah pun seorang-seorang dalam bilik. Nak caci seorang-seorang dalam bilik. Nak meradang seorang-seorang dalam bilik. Nak bercakap seorang-seorang dalam bilik. Sisi kebaikan kita tak pernah nafi. Tapi peratusan hak besar, hak muncul ni hak baik ke hak macam tadi? Hak macam tadi. Kadang-kadang satu-satu benda yang diwira tak sahih. Dan pasti lagi kita pun kadang-kadang jadi tukang pengesen juga kan. Mari satu berita, oh nampak baik ni, kita pun send. Mari satu berita, nampak baik, send. Tiba-tiba, oh silap tu, fakta tu, Allah. Kalau benda tu fitnah, berapa orang dah sampai? Mudah dah nak buat dosa. Cukup mudah zaman ni, fitnah dia. Tapi kita tak sedar dan kita anggap itu biasa. Dan ramai orang guna dan sememangnya semua orang guna.